Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita semua sebenarnya dikuniakan oleh Allah Ta'ala satu tempoh kehidupan yang terhak dan terbatas Ada yang dapat hidup selama 10 tahun 20 tahun 50 tahun dan ada yang boleh hidup sampai 100 tahun tempoh hidup kita sebenarnya disembunyikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mesti ada hikmahnya yang tidak kita ketahui dalam tempoh kehidupan yang terhad dan terbatas apa yang telah dan sedang kita lakukan kita perlu ingat bahawa tugas hakiki sebagai seorang manusia ada untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadah kepadaku. Surah az ayat 56. Apakah kita telah melaksanakan tugas yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Atau kita abaikan? Atau kita buat secara part-time? Buat secara acuh tak acuh? Atau kita buat secara sambil lewa? Bergantung kepada kita semua. Cara mana kita nak gunakan modal kehidupan tersebut. Sama ada kita gunakan untuk berhibur semata. Kita guna untuk tidur. Atau kita gunakan modal tersebut untuk melakukan maksiat kepada Allah SWT. Oleh kerana itu, marilah sama-sama kita buat muhasabah. Modah kehidupan itu kita gunakan untuk apa? Kita gunakan modah kehidupan untuk sesuatu yang sia-sia. Semoga kita tidak menyesal satu masa nanti. Oleh kerana itu, kita buatlah muhasabah sebelum terlambat. Lazimnya kita sibuk dengan kehidupan dunia. Kerap kali kita abaikan kehidupan akhirat. Masa kecil kita sibuk main. Masa muda pula kita sibuk berhibur. Ketika remaja kita sibuk dengan belajar. Kemudian kita sibuk mengurus rumah tangga. Kita sibuk dengan kerja untuk mencari rezeki. Selepas bersara, kita masih sibuk mencari rezeki. Mencari rezeki bukan suatu kesalahan tetapi mencari rezeki secara melampau menjadi punca kesilapan dan penyesalan nanti sebab bersara kita masih terus mencari rezeki kita disibukkan mencari rezeki untuk disimpan kepada anak-anak sebahagian kita pula menghabiskan masa dengan tidur tak cukup dengan tidur di waktu malam kita sambung pula tidur di waktu pagi banyak mana masa kita habiskan dengan tidur saja. Kita ni ibarat seorang pengayal. Semakin malam ikan semakin banyak. Selepas bercara rezeki semakin melimpah ruah. Kita semakin hanyut dengan kehidupan dunia. Kita lupa akhirat. Kita abaikan akhirat. Padahal kehidupan akhirat jauh lebih baik dan lebih kekal bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa tetapi kebanyakan kamu tidak melakukan yang demikian bahkan kamu utamakan kehidupan dunia padahal kehidupan akhirat lebih baik dan lebih kekal al-a'la ayat 16 17 Kehidupan kita juga umpama dalam mimpi. Seorang penyanyi akan terus hidup dengan menyanyi. Seorang pelakon akan terus hidup dengan pelakon. Orang politik akan terus hidup dalam dunia politik sehingga ke akhir hayat. Semakin tua rezeki, semakin melipar ruah. Sehingga kita akhirnya mati dalam nyanyian, mati dalam kunang, mati dalam dunia politik yang penuh dengan tipu daya tanpa kita sempat membuat persediaan untuk kehidupan akhirat. Al-Hakmut Hatta Zutumul Makabir Himpunan yang banyak melalaikan kamu Hatta Zutumul Makabir Sehingga kamu masuk kubur Usaha mencari rezeki dunia Bila tibanya perlu dihentikan Sebelum terlambat Jika kita tak hentikan usaha mencari rezeki dunia ia akan terus menghanyutkan kita sehingga ke akhir hayat. Kita tak sempat untuk buat persiapan, persediaan untuk kehidupan akhirat. Kalau kita akan menyesal untuk satu tempoh yang cukup panjang, kematian, umpama bangun dari tidur. Bila terjaga dari tidur, kita berada akan terpinga-pinga. baru kita sedar bahawa kehidupan sebenarnya baru bermula ketika itu kita akan menyesal tak sudah segala aktiviti yang kita lakukan kita hidup merupakan sesuatu yang sia-sia tak beri tak beri manfaat kepada kehidupan akhirat segala kekayaan kita kumpulkan sepanjang hidup hanya hanya macam rezeki anak-anak kita akan menyesal kesorangan dalam kubur tempoh kehidupan yang terhad dan terbatas yang Allah kurniakan kepada kita, kita guna sepenuhnya untuk mencari kehidupan dunia. Segala kekayaan di usaha kita, kemudian kita tinggalkan kepada anak-anak. Anak-anak kemudiannya akan melupakan kita secara beransur-ansur. Ketika itu, kita semua sudah tidak wujud dalam kehidupan mereka mana bekalan kita untuk kehidupan akhirat. Segala rezeki yang kita usahakan sekadar je pusaka kepada anak-anak. Silap perkiraan rezeki yang kita tinggalkan hanya akan menimbulkan pembalahan di kalangan ahli keluarga. Terbangun dari tidur, kita terpinga-pinga menghadapi kehidupan alam kubur tanpa bekalan apa-apa. Marilah sama-sama kita khususkan sedikit masa di akhir hayat untuk mencari bekalan akhirat. Simpanlah sedikit masa selepas bersara untuk urusan mencari bekalan akhirat. Tumpukan baki masa yang masih ada untuk diri sendiri, bekalan untuk kehidupan di alam kubur. Biarkan anak-anak dengan kehidupan mereka. Baki kehidupan kita sebenarnya terlalu sedikit. Untuk kita kongsi dengan anak-anak, biarkan anak-anak dengan kehidupan mereka. Jangan kita lupa untuk buat perkiraan, perkiraan dengan dosa dan pahala yang telah kita kumpulkan sepanjang hidup sebelum kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita dapati dosa kita melebihi pahala, marilah sama-sama kita perbanyakkan istighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala akan mengampunkan segala dosa-dosa di atas kelalaian kita. Sisa-sisa kehidupan yang terhad ini, marilah sama-sama kita lupakan kehidupan dunia secara beransur-ansur. Kita sama-sama berusaha untuk mencari sedikit bekalan untuk kehidupan akhirat. Semoga semoga sedikit usaha yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekianlah billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.